Ani adat asal menhuku kami menuna. Kami jaga dahin pahara temohna. Anan nah tanggung jawab kami. Dahin bangsa, dahin anak so kami. Haduyanan saja tagat halam kenep anak kayan parap. Jonton tanane jun. Parap itu memang tuh dari nenek kami dulu. Masa orang cabut tetamu, masa orang kawin, perlulah orang parap sebab tu nyanyi tradisi kami kayan dulu. Itu yang parap ni sama saja, itu laki pun boleh juga, wanita pun boleh juga. Siapa-siapa yang datang mestilah kami orang yang parap. Biro wanita Baluliku Long Dahak, kumpulan kami parap. Tu asal rumah kami dari dulu tu. Baluliku ini nama sungai. Sungai kami dulu di Petang Rajang dulu. Ada 30 tahun sudah kumpulan ini sudah ditumbuhkan di rumah kami ini. Dulu ada juga orang dulu, tapi kita tidak tahu dia orang lah. Dia orang sudah meninggal kita masih kecil, belum juga tahu apa-apa. Itulah kami yang Dudi ini, kami lah tumbuh dia dari rumah panjang di Batang Rajang dulu. Parap ini adalah satu cara penyampaian sesuatu perkara itu kepada tetamu atau pemimpin secara yang terhalus dan terhormat, menyatakan sesuatu niat ataupun permohonan ya, ataupun percakapan yang paling baiklah untuk menerima tetamu. Asal-usul parap ini sebenarnya daripada long, orang sini panggil long ataupun tekena. Tekena ini merupakan satu cerita, menceritakan orang, kalau kita sebut macam orang bunian yang mempunyai kuasa ajaib yang tertentu lah. Tekena ini juga dibagi kepada beberapa long. Long ini untuk menceritakan seseorang, personality ketua-ketua tekena ini.
Misalnya Baluliko ni disebut bukan Baluliko dalam cerita Long ataupun Tekena. Di sini Uma Long Daha. Jadi ketua Uma Long Daha ni usung. Jadi apabila orang Parab, orang Baluliko ni ketua dia mesti menggunakan tiun Parab usung. Ni yang ada berlainan. Lain rumah panjang lagi, lain juga nama dia. Lain juga dia punya tiun. Kami orang kumpulan Parab, saya sebagai solo kami orang. Sudah itu saya punya kumpulan tu ada 9 orang lah, termasuk saya 10. Tu Tijan, Do, Minah, Pieng, Jahit, Lohong, Livan, Huni, Tuan Rumah. Kami dalam kumpulan Parab tu. Tapi kami ni masing-masing kami ada tugas lah masa itu. Anti dah join sejak remaja lagi kita orang buat macam ni. Anti sebagai penyanyi latar, kita orang ada 3 orang penyanyi utama dekat Baluliko ni. Termasuk Puan Herin lah. Hubungan saya dengan dia sepupu saya sebenarnya. Dia seorang penyanyi yang serba boleh. Dekat Apa Koyan ni saya fikir dia lah salah satunya yang kebolehan orang penyanyi Parab ni. Desa kalau lasi desa kalau jalan usang andi kalau usang Tuan Kirim ini pun memang dari kecil, dari tempat asal kami, memang dia berminat. Dia juga suka mempelajari apa yang kena, yang macam saya sebut tadi. Kita ni berdasar kepada Tekena. Tekena ni dia mesti faham dari mana ini Tekena datang, apa nama dia, apa dia punya kebolehan, keberanian. Jadi daripada asas ini yang diorang buat Parab ini lebih bagus lagi. Saya dulu masa tu muda dulu, saya dengar orang cakap tu, minat saya mau Parab tu. Saya buat sendirilah, pergi mandi saya buat, makan saya buat. Terus hati saya mau lah. Itulah mula saya Parab tu. Kata orang Kayan tu, masa kita Parab, ada keturunan juga kata ada orang. Datuk saya dulu memang orang pandai Parab. Tapi mungkinlah ada minat saya ikut saya punya datuk dulu lah. Sebab itu main asal kami orang lah. Main asal kami bangsa Kayan. Kita Parab tu persembahan orang Ulu lah. Tapi dengan tuak tu mesti ada. Tidak macam sekarang. Sekarang tu orang ada poco, ada apa. Dulu tidak. Ngajat Parab. Kami Kayan dulu. Nama tuak ini dalam Parab kami itu Jakan nama dia. Sebab kami pakai dia nama Jakan tu. Sebab itu nenek moyang kami dulu. Diorang meeting, masa meeting, diorang pakai tuak lah. Siapa yang angkat cakap, mesti orang Parab dulu pakai tuak itu. Tidak sampai mabuk lah. Bagi dulu tuak tu, baru kita Parab. Kami yang Parab ni, mesti kami cakap pasal tuak. Sebab tuak ini yang buat kita tidak malu berjumpa, buat kita biasa jumpa sama kawan satu sama satu. Macam tu reti kami buat tuak ni. Sebab tuak ini mesti ada makna dia.
parap, kami pakai itu tali pinggang sini, manik semua tuh. Pakai itu selindang, kami pakai labung, kami parap. Sebab itu tradisi kami orang Ulu. Memang tanda kami orang Ulu. Kalau kami tidak pakai ini, pakai labung, itu makna kami tidak benar-benar orang Ulu, kata ada. Itu memang ada tradisi orang Ulu, memang pakai yang pakaian orang Ulu dulu, mesti ikut itu. Yang laki itu pakai pakaian tradisi kami itu, Pak. Itu tidak pakai seluar orang tuh, pakai itu sirat. Manik semua tuh. Dulu saya ada jaga cucu saya berapa tahun saja saya jaga. Masa orang pergi sekolah saya buat manik lah. Ada juga yang jual, ada juga untuk cucu saya. Betul kami kayan cucuk manik. Tidak semua, ada juga yang tidak pandai. Labung ini, tapi mahal juga proses dia. Sebab hutan tuh sekarang saya beli. Sebab saya tidak dapat pergi cari. Terus saya buat labung ni saya sendiri lah buat. Itu susah betul kalau orang tidak pandai, tidak dapat. Ada yang hitam ni. Ada itu daun rumput tuh. Ada dahan dia kayu tuh. Tutup, ada dia hancur sikit lah. Sudah itu masak, rebus 2-3 jam. Sudah itu angkat. Buat dia kering di matahari. Sudah itu baru tanam dia di tanah. Mana tanah yang ricak, yang hitam tuh, itu tempat tanam dia. Baru dia mau hitam. Kalau kamu tanam dia pun, kalau tanah yang tidak, macam tanah pasir tidak dia mau. Masa saya diam di kampung, saya ada masak juga, sebab saya punya anak tidak diam rumah. Saya buat manik, saya buat sayur. Tak ada tempat lain cari duit sebab kita sudah tua sekarang. Kita sudah berumur. Buat kebun sayur lah. Kami jual market Iban Betulu sana. Dekat Kersemas. Saya buat tuak lah. Untuk orang abang. Jadi tuak ni masak dulu. Sudah itu gaul dia sampai air dia habis. Kalau dia masak kita angkat dalam besim tu, tabur dia punya lagi itu. Sudah itu baru kita bungkus dia. Sudah bungkus tu, kami simpan dalam tu, dalam tajau tu. Sampai dia ada air keluar tu. Bapak mak kami dulu, diorang buat tuak, tidak minum macam sekarang. Dia orang tu mesti makan tapai dia orang. Itu orang tidak mabuk. Sebab makan dia manis-manis makan dia tu. Memang itu makanan kami dulu, tapi tidak macam sekarang. Mesti makan tu makan dengan sederhana saja orang makan, dia tidak sampai mabuk orang makan dia. Macam itu juga dia orang minum dia. Dia minum pun tidak sampai mabuk. Jadi hinak jangan larang akui mano kenun dalang hadukui. Ya ikam akui jadi lebih aman. Untuk mebat kenun dalang sang ikam matang. Sejak kita pindah ke Baliliko ni sejak tahun 25 hari bulan Mei 1999, kita tubuhkan satu jawatan kuasa untuk mengajar generasi muda ni tentang parap, tentang sapek, tentang ngajat. Kumpulan parap Baliliko ni memang khas kita tubuhkan. Oleh kerana pada setiap kali ada pesta, ada keramaian di asap ini yang diadakan, mesti kumpulan ini diambil untuk parap pemimpin yang ada terlibat dalam sesuatu upacara.
Sebenarnya kita tidak ada pilihan, cuma siapa yang rela dia masuk. Kena kita mengadakan parab ini tidak ada limit. Dia punya kumpulan kita panggil AB yang dari belakang nyanyian AB ini yang perlu. Lelaki juga baik suara ini lebih bagus lagi. Lebih lagi macam yang di ujung tu yang kita panggil lalu. Lalu ini perlu suara lelaki juga yang menguatkan dia. Tapi kalau kita nampak di Baloi Liko ni, memang wanita ini saja yang sangat nampak berminat. Berminat dan juga berbakat melakukan parab. Oleh kerana yang kecil pun mula yang wanita ni. Cuma pihak lelaki ni ada kurang sedikit lah. Macam saya yang sebagai solo kami, saya tak bertugas, hanya saya belagu saja. Yang bertugas ni orang yang kumpulan saya ini. Tugas ada orang yang bagi orang pegang tuak, ada yang pegang gelas. Bila kami sudah siap parab tu semua, orang ini bertugas bagi-bagi orang minum. Semitulah tugas kami yang kumpulan parab. Bila kami mau parab, semua orang mau kumpul tengok dengar kami orang parab tu. Semitulah hubungan kami semua sama-sama masa itu, masa ada majlis tu. Itu ada hubungan kita dengan satu sama lain lagi sebab kita parab tu. Hati kita tu dengan satu-satu macam tidak ada apa-apa lah kita dengan orang tu. Itu hubungan kami dengan rapat lah masa kami parab tu. Saya dulu tidak juga pasti saya belajar dengan, tapi saya dengar orang parab tu. Oh, macam ini orang parab. Saya ikut belajar, tidak juga saya belajar sendiri lah itu. Itu lirik memang dari asal kami dulu tu. Lirik parab ni ada dua jenis, satu tu lain, satu tu lain. Itulah orang yang tidak pandai. Tidak orang tahu lirik dia. Buat sebarang saja. Ada yang kita muji orang. Macam kami dulu parab tu datuk kami sendiri itu kayan. Selalu kami parab dia marah. Dia cakap, apa kamu orang ini marah-marah saya saja, kata dia tu. Kami mau main-main dia tu. Bila kami parab ada penutup, ada penghujung kami punya tu. Melalu kata kami. Kalau kita paham apa arti lirik dia tu, kita tahu itu betul-betul menyentuh jiwa saya. Itu yang menyebab saya masih suka ikut parab sekarang. Dulu tu wanita kata dorang diam di dapur saja. Saya ini dari saya muda dulu sampai sekarang, mana-mana orang pergi memang saya ikut orang pergi. Tidak pernah orang kacau saya parab. Kalau bila saya mau pergi parab, pergi saja. Tidak orang kacau. Jangan lagi orang lain. Cucu saya, anak saya sendiri pun tidak kisah saya. Kalau saya mau pergi, pergilah sebab itu peminat saya. Bila saya mau pergi, pergilah. Kalau orang kahwin pun jemput saya, memang saya pergi. Kami kumpulan parab ini dengan kaitan dengan Pesta Pukoyan ini. Sebab tidak ada orang yang lain tu mau pergi. Pasal orang cakap suruh kami ini yang pergi. Pergilah bila Pesta Pukoyan. Memang kami ini selalu pergi. Kami meresmi masa pembukaan kami juga, penutupan kami juga masa itu. Masa kami parab tu, kami bawa tuak,
kami bawa gelas, kami bawa apa yang bekas kami parap tu, memang kami bawa semua tu. Memang sebelum kami pergi, kami meeting dulu lah. Macam mana kita di sana nanti, macam mana ini kumpulan kita parap, bila kita ini jam berapa kita pergi parap. Mesti kami meeting macam itu. Sebab tuan rumah pergi meeting pun dia orang suruh kami yang parap masa pesta pukuyan. Tujuan sebenar kerana saya terlibat secara langsung sebagai ahli jawatankuasa dalam pesta ini. Tujuan asal kita adalah untuk mengekalkan semua budaya yang terlibat dalam pemindahan ke penempatan semula Bakun. Oleh kerana yang di tempat asal di Batang Baloi dulu sudah tidak ada lagi. Jadi generasi muda mungkin tidak tahu apa yang berlaku di tempat asal. Itulah kita buat satu tapak di Apokoyan ini untuk mengekalkan apa yang ada di tempat asal supaya generasi baru boleh tengok, terutama sekali cara kita membuat kehidupan seharian. Jadi kita haraplah golongan muda dapat meneruskan parap ini hingga bila-bila masa. Oleh kerana inilah satu-satunya identiti Baloi Liko ni yang terkenal setakat ini. Apabila apa-apa ada majlis, memang kita dijemput untuk menyampaikan parap di majlis-majlis tertentu. Tidak juga saya apa harapan saya, tapi saya sebab diorang muda ini tidak mau, diorang tidak belajar. Dia menyerah itu parap untuk kami yang sudah tua ini. Itulah saya cakap sama diorang, apa kamu orang, kalau kamu orang yang muda ini mesti belajar, kata saya. Macam mana kami ini tidak ada di hari, macam mana kamu orang, kata saya tu. Harapan saya semoga anak muda dapat belajar parap ni dari Puan Herin, dan satu lagi parap ni dapat dikembangkan jauh lagi ke luar negara, misalnya pergi Semenanjung supaya orang tahu parap ni. Kata dia orang memang ini kekal, tapi sebab dia ini main tradisi kami bangsa orang Ulu, kayan orang Ulu. Kesian dia orang itu kita tidak kekal apa yang nyanyi dia orang dulu itu, asal dulu itu. Itu kami tidak mau tinggal dia. Mesti kami parap. Kumpulan parap kami sejak kami tahan atang heran. Kami nasabung hadui kami. Kami ikembara hadui kami ni man anak su kami. Biarap ani temuh tagat dahin bangsa kayan. Parap.